Pakatan Harapan mengancam untuk membatalkan memorandum persefahaman yang ditandatangani bersama kerajaan sekiranya rang undang-undang anti lompat parti tidak dibentangkan seperti yang dijanjikan, kata Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng. Menurut Lim, PH mendesak kerajaan menggubal RUU itu bulan ini bagi menghentikan tindakan wakil rakyat lompat parti yang menurutnya telah mencemarkan keseluruhan proses demokrasi negara. Bagaimanapun, Jumaat lalu Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Wan Junaidi Tuanku Jaafar, berkata Kabinet memutuskan bahawa RUU itu masih memerlukan penelitian lanjut bagi memastikan pindaan itu mendapat sokongan di Dewan Rakyat. Lee menjelaskan MOU tersebut masih boleh diselamatkan sekiranya di pihak Perdana Menteri yang mewakili kerajaan menjelaskan mengenai apakah nasib RUU itu. Beliau berkata perlunya bersemuka dan berbincang dengan lebih lanjut kerana parti pembangkang menghadapi kekeliruan berhubung kenyataan dibuat menyentuh perkara itu.